Terlebih dahulu saya suka menyambut kedatangan saudara-saudari yang datang dari jauh dari Gua Musang, makan masa 3 jam, 4 jam lebih untuk sampai ke Kuala Lumpur. Dan saya mengalung-alungkan kehadiran saudara-saudari bukan saja ke rumah saya di Kuala Lumpur ini, tetapi juga ke Kuala Lumpur. Kerana sudah tentu memberi peluang untuk bukan saja melihat keindahan dan kesibukan kota raya kita, tetapi berkesempatan saya percaya membeli belah di kedai-kedai yang terdapat di Kuala Lumpur ini. Dan sepatutnya saya dah berjumpa, dah kita dapat makan bersama-sama. Habislah kerja saya, tak perlu saya bercakap. Kerana selalu pun bercakap. Tetapi dah Cikgu Zahri kata bercakaplah sikit. Jadi kenalah bercakap sedikit. Sebenarnya kata orang putih, scholastic achievement bagi orang yang dipimpin adalah sesuatu yang patut dibanggakan. Dan saya memang berbangga dengan pencapaian anak-anak kita daripada Gua Musang. Dan saya tak sangka, untuklah maklum kepada Datuk Kadar, dia datang dari bandar Gua Musang kawasan Ulu ni. Sekarang ni ada ribu-ribu anak-anak daripada kawasan ini berada di universiti dan kolej-kolej kerajaan tinggi di negara ini. Kata orang kawasan Gua Musang ni kawasan gym bertenang. Tak sangka kawasan itu sudah menjadi hilir. Bukan saja kerana kesedaran di kalangan penduduk yang bertambah begitu ramai. Dulu tak sampai pun ratusan di Gua Musang, sekarang sudah meningkat kepada 65,000 penduduk di Gua Musang. Gua Musang paling hampir dengan Kuala Lumpur dibandingkan dengan Kota Baru. Dan sekarang kita boleh sampai ke pantai barat daripada Gua Musang yang terletak di tengah-tengah semenanjung tanah Melayu dalam masa 3-4 jam sebagaimana saya kata tadi. Itu sebab saya kata kita ni lebih hilir. Orang Kota Baru lebih hulu daripada kita. Betul tak? Jauh dia. Nak datang ke Kuala Lumpur dia kena fikir 2 kali. Tetapi kita dengan mudah boleh datang, bertolak pagi dah sampai sebelum tengah hari, dan boleh bertolak balik dan boleh sampai sebelum maghrib pun di Gua Musang. Alhamdulillah. Ini semuanya kerana kemajuan yang telah dapat kita gerak bersama dengan bantuan daripada kerajaan kita. Alhamdulillah. Tetapi lebih hilir lagi ialah kerana kesedaran ibu bapa kita di Gua Musang membekal anak-anak dengan ilmu pengetahuan dengan bantuan daripada kita di pejabat pelajaran daerah, dengan guru-guru yang penuh dedikasi yang ada di sekolah-sekolah di seluruh kawasan Gua Musang. Sekolah kita berjumlah berapa? 500 biji sekolah. 58. Maaf. 58. 48. 7 sekolah menengah. Maaf, saya silap dengan masjid. 500.
Jadi ini semuanya adalah kemajuan yang dicapai oleh kita. Mula-mula saya ke Gua Musang, tak ada satu sekolah pun di Gua Musang. Dan mula kita bina sekolah ialah dalam tahun 72 kalau tak silap saya, iaitu Sekolah Kebangsaan Gua Musang. Yang ada lebih awal di situ ialah sekolah Cina di Gua Musang dan satu lagi sekolah Cina di Kampung Pulai. Tetapi sekarang sekolah kebangsaan kita telah dapat ditumbuhkan dengan begitu banyak, berjumlah 48 biji, termasuk 7 yang antaranya ialah sekolah menengah yang telah pun membekal banyak anak-anak kita untuk melanjut pelajaran ke sekolah-sekolah tinggi di pusat pengajian tinggi di tanah air kita dan juga di luar negara. Saya rasa ini adalah sumbangan yang terbesar yang dapat dilakukan oleh kita semua, terutama sekali saudara-saudari yang bekerja di pejabat pelajaran daerah. Kita boleh dapat hasil dengan cepat kalau kita tanam sayur-sayuran, getah, kelapa sawit dan sebagainya. Tetapi nak tanam ilmu ni bukan senang. Bukan saja kita kena didik anak-anak, tetapi nak beri kesedaran kepada ibu bapa itu susah. Saya ingat dulu kita kena perangkap ibu bapa supaya mereka hantar anak-anak mereka sekolah. Mereka tak berapa setuju nak hantar anak-anak ke sekolah pada masa dulu. Saya ingat barangkali saudara-saudari tak sedar semuanya. Apatah lagi pada masa itu pelajarannya diajar, diasuh dalam bahasa Inggeris. Dia takut anak-anak kita memeluk agama Kristian dan sebagainya. Ini prejudis yang terdapat di kalangan ibu bapa pada masa itu. Dan secara beransur-ansur ibu bapa kita mulai sedar tentang kebaikan pelajaran ini untuk keluarga mereka. Dan sekarang kita tengok bukan saja kejayaan anak-anak kita di Gua Musang itu dapat membanggakan kita semua yang berada di Gua Musang, tetapi juga ramai di antara mereka sekarang ini menjadi pegawai-pegawai tinggi, jadi pejabat-pejabat kerajaan di Kuala Lumpur. Ada di antaranya sudah jadi ahli korporat. Ada salah seorang saya diberitahu mempelopori internet di Gua Musang. Tahu tak? Orang yang mempelopori internet di Malaysia adalah anak Gua Musang sendiri. Dan dia ternama bukan saja di Malaysia tetapi di dunia. Bahkan terkenal di Silicon Valley Amerika Syarikat. Kerana dialah mempelopori perubahan internet di Gua Musang. Banyak saudara-saudari tak kenal barangkali dan tak tahu fakta ini.